Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam, sir. Salam sejahtera. Waalaikumsalam, sir. Okay, we start our lecture with Umul Kitab Al-Fatihah. Okey, uh, sekarang ni saya nak kamu ready dengan buku tutorial. Saya nak bagi soalan semester lepas. Okey, soalan semester lepas. Okey, ready dah dengan buku tutorial. Ready, sir. Okay, sekarang ni Okay, soalan PSPM kamu ada empat Soalan satu, dua, tiga dan soalan empat Okay, untuk semester lepas Soalan satu ialah pada muka surat tiga Okay, depan tu kamu buka muka surat tiga Okay, dah jumpa? Okay, tengok soalan nombor lima. Okey, soalan nombor lima tu ada A, ada B, ada C. Okey, ini ialah soalan nombor satu. Semester lepas. Okey, dia ada pecahan satu A, satu B, satu C. Satu A tu enam markah. Okey, dah dapat soalan nombor satu. Okey, saya nak kamu buat ya. Nanti bila kita masuk kelas sama ada amali, okey, ataupun kelas tutorial. Bila kau masuk kelas, kita akan bincang. Okey, sekarang ni soalan nombor dua. Soalan nombor dua, muka surat lima puluh lima. Muka surat lima puluh lima. Okey, ini ialah soalan nombor dua. Soalan nombor dua ni dia minta kamu buat IPO dan juga flowchart. Okey, semester lepas dia tak minta sudut kod. Semester lepas dia minta flowchart. Okey, muka surat lima puluh lima. IPO dan juga flowchart. Jumlah markah dia empat belas. Okey, ini soalan nombor dua. Okey, soalan nombor Okey, jadinya tajuk yang pertama ialah soalan satu tajuk dia apa tadi? soalan satu. Design a solution dengan, uh, step in problem solving. Okey, soalan dua, design a solution. Okay, design a solution semester lepas dah keluar dah flowchart. Mungkin semester ni keluar sudah kod tapi boleh jadi juga flowchart yang keluar. Okey. Soalan nombor tiga. Soalan nombor tiga ni dia start dengan 3A. 3A tengok pada method. Okey, pada method declare and create an object for a class name my campus. Jumpa tak? Soalan nombor berapa tu? Muka surat dua. Layan tambahan. Kan yang saya bagi soalan method tu. Jumpa. Muka surat dua. Okay. Soalan dia declare and create an object for a class named my campus. Okay, yang ini dua markah. Okay, ni soalan tiga A. Soalan tiga B. Okay, soalan 3B, buka muka surat 100. Buku tutup. Sekejap eh. Okey, muka surat seratus tadi dah dapat lah. Dah, saya. Okay, Okey, muka surat seratus tadi berapa markah? Saya dah cakap belum? Okey. Okey. Muka surat seratus itu, soalan nombor dua yang bawah tu dua markah. Okey, soalan nombor tiga C, muka surat lapan puluh lapan. Okey muka surat 88 soalan nombor 10 10A 10B 10A 2 markah 10B 2 markah Okey soalan nombor 3C sudah nombor 3D Okey muka surat sebelah dia tu muka surat 89 soalan nombor 12 Okey 12A 2 markah 12B 4 markah Okey 3D sudah 3E 3E muka surat 155 Okey 155 dia minta output soalan nombor 67 tu ah ha, itu 3E Okey output 4 markah Okey, E sudah. Soalan 3F, muka surat 156. Sebelah dia. Okey, soalan 68 tu. Ah. Uh, ah, soalan 69. Eh, 60... 68. 68. Enam markah. Lepas tu 3 F tu. 3G soalan 69 yang bawah tu. Okey, 5 markah. Okey, habis dah. Soalan nombor 3. Okey, soalan nombor 3 ni yang paling banyak markah. Berapa total markah dia? Okey, mulanya 3A 2 markah. Okey, 3B 2 markah. 3C 4 markah. Okey, 3D 2 campur 4 6 markah. Dua, dua, empat, enam. Lepas tu, tiga, E, empat markah. Okey. Tiga, F, enam markah. Tiga, G, lima markah. Okey. Soalan nombor tiga je, 29 markah. Eh. Ah, banyak lah. 20. 29 markah. Soalan nombor tiga, 29 markah. Soalan nombor satu je, 12. Soalan nombor dua, 14. Soalan nombor tiga, 29. Okey, soalan nombor empat. Okey, soalan nombor empat, muka surat 164. Muka surat last tu. Second last. Soalan nombor enam tu. Soalan nombor enam tu aa, membawa kepada lima belah markah. Okey, enam A, enam B. Lima belah markah. Okey, total kat sini. Soalan nombor satu, dua belah markah. Soalan nombor dua, empat belah markah. Soalan nombor tiga, dua puluh sembilan markah. Soalan nombor empat, lima belah markah. Semua sekali, tujuh puluh markah. Tujuh puluh markah. Carry okay, mark nombor berapa? I carry mark pula uh, Final exam kamu Empat puluh Tujuh puluh per empat puluh Tujuh puluh per tujuh puluh Darat empat uh. Kamu punya uh, Assignment PB semua Enam puluh markah Kamu dah selesai dah semua Okay Okay Semua dapat kan Itu ialah soalan Soalan PSPM saya minta kamu buat. Bila masuk kelas, kita terus bincang. Okey, esok tak ada kelas. ni ah, petang ni 3.34 kita tak bincang ni lah. Okey. Ah, nanti hari Rabu lah start bincang. Hari Rabu ada tutorial. Dua kelas. Tiga kelas. Lepas tu amali. Hari Kamis. Hari Jumaat. Okey, habis tu kita akan tengok pula soalan tahun 2000 uh, 1920. Yang ini soalan 2020-21. Okey, hari ini saya nak sambung. Saya nak sambung apa? Saya nak sambung kita tengok balik revision. Ya. Revision untuk semua. Okey, kalau boleh dua jam kuliah ni uh, kita tengok balik.

Okey, untuk final exam untuk final exam Okey, nampak ke skrin kita? Nampak se. Nampak se. Okey. Sekarang ni untuk final exam kamu jangan tengok dekat lecture ni. Kamu tengok dekat tutorial. 44 jam tutorial. Okey, 44 jam tutorial ni ialah tajuk 1.1. Okey, buka buku tutor kamu dekat depan. Okey, buku tutor kamu dekat depan, kamu tengok dekat tutorial tajuk 1.1. Okey, approach in problem solving, approach in problem solving. Okey. 1.1 ni kalau ikut semester lepas tengok soalan nombor 1 tu 12 markah. Lepas tu kita ada tajuk 2.0 design solution. Design solution ni okey membawa kepada soalan nombor 2 flowchart dengan pseudocode. Dua benda tu bawa kepada 14 markah. Okey, lepas tu kita ada tajuk 3. 2 3.1 3.2 okey 3.1 3.2 yang itu soalan nombor 3. soalan nombor 3 ni banyak. 3.1 dengan 3.2 dia buat construct simple program. Okey lepas tu different primitive data type, variable, expression semua tajuk kat situ. Ha, yang pertama tu construct simple program. Ha, yang itu kalau kau tengok tu soalan 3G, 3F tu ha, construct simple program. Dan juga okay, dapatkan output. Okay. Habis tu tengok tajuk 3.3 array. Ha, array kalau kita tengok ha, 3.4. 3.4 array. Array ni semester lepas masuk soalan nombor empat. Soalan nombor empat, lima belah markah. soalan yang COVID kan. Yang itu array saja, dia tak ada method. Okay. kita ada tajuk 3.5. 3.5 semester lepas dia masuk 3A sahaja. Create method object. Itu je. Okay, semester ni tak tahu. Tak tahu nak cakap. Okay. Tapi method lebih kurang kamu standby untuk buat coding. Jadi, belatihlah buat array dengan method untuk soalan nombor empat. Tapi, kalau kamu rasa kamu tak pandai dah nak buat coding method dengan array untuk soalan nombor empat, jangan risau. Kenapa jangan risau? Ha, kejap lagi saya nak tunjuk apa benda nak dibuat. Supaya kamu tak hilang markah. Okey, supaya tak hilang markah. Okey, sekarang ni untuk soalan nombor empat dulu. Uh, kita bincang pun terbalik kan. Soalan nombor empat lah dulu. Okey, kita tengok soalan method. Soalan method ni dia create. Okey, create coding. Tengok dekat nota bawah sekali. Okey. Okay, kalau kamu tengok ni. Okay, example Java program. Okay, yang ini method. Kalau method sahaja, nombor satu saya nak kamu buat apa? Kalau soalan nombor empat, keluar method sahaja. Okay, kamu buat description. Kamu buat description. Lepas tu, programmer name. Ha, ini kalau keluar soalan... Uh, ...metod sahaja. Okey tipnya ialah kamu buat description dengan programmer name. Lepas tu kamu tengok soalan tersebut. Kalau soalan tersebut ada... ...input tapi dia tak bagi... ...variable. Kamu mesti kena masuk ke input. Haa uh, masuk ke input tiga komponen. Komponen pertama apa dia? Uh, yang sc-next ni. Komponen kedua create object. Eh, yang ni. Create object. Yang ketiga, import Java util scanner. Tiga benda ni kamu buat. Okay. Bila tiga benda kamu buat, kamu kena susun lah balik. Buat import Java util scanner dulu. Lepas tu buat kelas. Buka curly bracket. Lepas tu tutup curly bracket kat bawah. Sebab yang ni kamu dapat markah dah buat kelas dapat markah. Lepas tu, buat main method. Buka curly bracket, tutup curly bracket. Lepas tu dalam tu buat apa? Dah import Java dah buat. Scanner SC buat. Lepas tu buat apa? Buat input. Lepas tu masukkan user friendly statement. Ah ha, dah. Kalau kata kamu dah blank dah tak tahu nak buat method apa-apa, ah -apa, ha, itu je kamu buat. Kamu buat apa? Kamu buat description, lepas tu buat import Java Utility Scanner, kamu masuk ke objek, lepas tu masukkan user friendly statement dan juga input ni. Ha, kamu dah ada markah untuk input. Walaupun kamu tak buat method. Lepas tu kamu ada buat kelas. Kamu dah dapat markah untuk create kelas. Lepas tu kamu buat main method. Buka clear bracket, tutup clear bracket. Kamu dapat markah main method. Kamu tak dapat markah method. Kalau lah method ni katalah macam semester lepas array tu 14 markah, 15 markah, kamu kurang-kurang dapat satu markah untuk description, satu markah untuk create object, eh, create class, satu markah create main method. Lepas tu kamu dapat satu markah untuk input. Kamu buat import Java utility scanner, kamu buat scanner SC, kamu buat user friendly statement dengan input. Okey, dapat satu markah untuk input. Okey, jadinya dekat situ kamu ada kurang-kurang empat -kurang atau lima markah. Ah, tak apalah tak dapat lima belas pun. Okey, dapat. Itu trik dia. Lepas tu kalau yep. kamu boleh, okey dapat. Bagus. Lepas tu kalau method ni, kalau kamu dapat juga create method. Itu lagi bagus. Buat apa? Okay, kalau dia punya soalan, create method kan. Okay, create complete Java program that use a method called square. Method called square. <coughs> Jadinya kan, nama method tu ialah square. That take an integer and return the square value. Okay, integer. Jadi yang kalau dia kata integer kan semua kamu hentam integer. Kamu buat method name square lepas tu dia punya return type integer. lepas tu okay parameter ni okay dia ada bagi tahu ke tak ada bagi tahu kan tak ha, letak je satu nama variable letak int. lepas tu aa, jenis ni ada return aa, return square value jadi kena ada return lah return answer ni aa, kalau pakai answer Kalau return total ke apa ke boleh jugalah. Okey, create kat INT. Okey, createkan dia punya dia punya uh, equation ni bila square. Dia square value kan. Jadi darab lah. Variable variable kat parameter ni darab variable kat parameter. Buka tutup clear bracket. Ha, kat sini kan kamu boleh dapat sekurang-kurangnya 4 atau 3 markah. Kalau 4 markah tu, kamu buat header untuk method dapat markah. Lepas tu kamu buat equation dia dapat satu lagi markah. Return value dia, return answer tu dapat satu markah. Lepas tu ada buka tutup kali bracket, angkat ha, situ dah ada dah satu markah. Satu, dua, tiga, empat markah situ. Tadi kamu ada berapa markah? Empat atau lima markah. Yang ini tambah pula lagi empat markah. Katalah lima tadi, ini empat, sembilan markah. Mana markah lain? Uh, markah lain berada dalam main method. Okay, kita nak call objek. Nak call, call method square. Kena ada apa? Kena ada call method. Call method ni ada method. Method apa? Method uh, name. Mesti ada objek. Jadi dekat sini kamu kena create objek untuk method. Uh, create objek dah satu markah. Okay, kamu call method dengan letak argument satu markah. Dah dua markah. Okay, output dia dengan sedikit statement satu markah. Okay, kat sini ada tiga markah lebih kurang. Okay, tadi lima campur empat campur tiga. Dah berapa markah? Dua belas. Tiga belas. Dua belas markah. Okay. Campur kamu punya argument ni. Kamu declare. Bagi lengkap, mungkin tambah lagi satu markah. Adalah dalam dua belas, tiga belas ke empat belas markah. Okey, boleh. Buat method ni kamu kena... Aa, bagus. Buat sikit-sikit. Yang penting kamu create kelas Betul. dulu. Ha. Sebab soalan nanti kan dia bagi satu ruang kosong untuk buat coding itu kalau soalannya method kalau soalannya array okey sama juga oh, tak array tak ada pula kat sini Coding array. Okay, ah. <coughs> okay array ni dia macam macam repetition juga mana. Okey, ini contoh coding lah. Coding array. Okey, kalau coding array sini. Calculate area of rectangle using array. Import statement. Saya okay, buat tu dulu. Okey, kalau array apa kau buat dulu. Okey kamu buat description macam biasa. Lepas tu, okay, kalau coding tu ada input, jadinya macam biasa import statement kamu buat dulu. Okay, lepas tu buat class. Buka curly bracket. Lepas tu, bawah sekali nanti, tutup curly bracket. Jangan lupa. Okay. Jangan buat coding sampai tengah-tengah sampai nak habis, tapi curly bracket tak tutup. Tutup dulu siap-siap. Okey, lepas tu kamu buat main method. Buka curly bracket. Lepas tu buat apa? Bawah sekali tutup curly bracket main main method. Ini tutup curly bracket dia. Ini dah tenggelam lah ni. Okey, tak apa. Okey, tutup curly bracket main method dua tutup kat sini. Dah buka clear bracket. Ha, lepas tu tengok. Ada import. Lepas tu ada scanner input. Ah ha, yang ini dia pakai input. Dia tak pakai AC. Ha, lepas tu kita tengok soalan dia. Soalan dia kita masukkan looping ke tidak. Kalau kita masukkan looping pastikan kamu ada end input. Ataupun enter student enter amount student enter how many mark aa, ikut soalan okey lepas tu ah dekat sini je perbezaan dia kamu kena bu buka curly bracket kotak aa, buka bracket kotak tutup bracket kotak lepas tu buka bracket kotak tutup bracket kotak ini create create array lepas create array kamu ingat balik mesti ada for untuk masukkan input Okay. Kalau macam ni, for dia keluar kat ke output terus. Pun boleh. Dalam satu ni. Tapi dia akan berpusing tiap kali keluar input output. Input output. Lagi satu kamu buat, boleh buat satu for untuk input saja, Satu for untuk output sahaja. Okay. Untuk output sahaja. Ha, macam kamu buat assignment tu lah beberapa four ada. Yang penting kamu buka curly bracket kelas dulu. Lepas tu bu tutup curly bracket kelas. Buka curly bracket public static void main. Lepas tu tutup. Lepas tu dalam tu ha, buat coding. Ya. Kalau kamu tengok. Okay soalan saya lepas. Ha, dia minta yang COVID tu. Ha, dia minta all data. Dalam for ni ada selection pula. Okey, for campur selection. Jadi selection tu ada markah, for ada markah. Mula-mula kau masuk dalam for tu, lepas masuk dalam for tu dia akan masuk dekat dalam selection. bila masuk dalam selection tu, baru dia akan keluarkan out, output. Okey, nak tengok mana contoh-contoh coding. Ah ha, tengok practical module ni. Okey, ada array. Ah ha, yang ini dia pecah-pecah. Okey. Dia satu satu satu. Frekuensi ke apa semua ke. Ah ha. kalau kau tengok assignment, tengok assignment kamu. Okey. Itu dua tadi. Dua tadi array dengan method. Okey. Array dengan method kita dah tengok. Okey. Sekarang ni kita tengok pula soalan yang depan pula. Okey. Soalan yang depan. Okey. Soalan yang nombor satu. Step in problem solving. Ada berapa step? Ada lima. Okay. Problem analysis. Design and solution. Implementation. Nombor empat testing. Okay. Kalau kamu tengok soalan dia. Soalan dia bukannya tanya definition. Tanya apa semua dah. Sebab apa? Dia dah dekat soalan tutorial. Soalan tutorial. Ha, kamu tengok soalan nombor tiga tu. Dia bagi satu problem. Lepas tu dia tanya. Okay. Suggest all the appropriate step in chronicle sequence to develop a solution. Okay, ha, Ini ni dia lah. Problem solving. Ha, kamu kena tanya, tengok balik lah nota dia. Step dia. Okay. Problem analysis. Lepas tu dia akan tanya. Ha, dekat setiap satu dalam tu, tengok soalan nombor dua tu. Justify one important of problem analysis. Ah ha, problem analysis yang mana? Ah ha, ini dia. Problem analysis. Okay, analyze problem and develop algorithm. Okay. Ha, lepas tu, ha, dia akan tanya yang ada dalam ni problem analysis. Lepas tu, design and solution. Design and solution ada cerita apa. Okay, lepas tu testing. Ha, muka surat tiga ni soalan nombor tiga dia testing. Apa dia testing? Testing. Okey, dia tanya pun benefit testing. Ah, kenapa kita buat testing? Ah. Lepas tu documentation. Ah satu slide ni je. Okey, satu file ni je. Okey, contoh. Okey, soalan dia teori je. Okey, tu soalan nombor nombor satu. Tadi kita tengok soalan nombor empat, array dan juga method. Ha, ini kita tengok soalan nombor satu. Okey, ha, jadi yang soalan nombor satu ni, kamu kena buat nota Afal five step tu. Lepas tu setiap step tu ada apa? Analyze problem, okey, documentation, okey, ringkasannya apa? Padat. Padat. Problem analysis, design solution, implementation, testing and documentation. Okay. Itu soalan nombor satu. Okay, soalan nombor dua. Soalan nombor dua. Ah, kita start design a solution. Okay, design a solution ni kita akan buat apa? Kita akan buat sudo code dengan flowchart. Okey, flowchart. Yang ini sequence ya. Sequence ni dia daripada atas sampai bawah. Dia ada input. Dia ada proses. Dia ada output. Ah, ha, tapi ingat. Untuk flowchart ni dia ada bentuk pula. Okey. Okey. Rounded square ni start. stop pun sama simbol yang sama. Lepas tu kita ada parallelogram. Parallelogram, parallelogram ni kalau input kena tulis read. Kalau output kena tulis print. Okay, dapat. Lepas tu kita ada pula proses. Okay, dua proses boleh duduk dalam satu satu kotak yang sama square. Cuma baris yang berbeza. Kalau buat juga sebaris tak ada ruang dah boleh kena koma. Okey macam output parameter ni ada koma. Lepas tu length ni pun ada koma. Input dia faham. Jadi komputer aa, kita akan tengok kita akan faham. Kalau buat sebaris dia kena ada koma antara dua equation ni. Okey. Ada berapa jenis sudut kod dengan flowchart? Sekuen ada satu je. Okay. Sekuen. Lepas tu kita ada selection. Selection ada berapa? Ha, selection ni agak banyak. Tiga. Okay. Repetition. Selection. Control structure. Okey. Okay kita ada tiga single, dual, multiple. Okey, dekat sini ah single aa, ini dia. Kalau single ni kalau true ataupun false, mana-mana pun boleh dia ada satu statement. Ini single control structure. True ataupun false, dia atau salah satu condition bentuk diamond ni Lepas tu ada true false. Jangan lupa bila lukis flowchart tu buat true dengan false. Okay. Buat true dan false. Okay kita tengok example sini. Okay flowchart. Single selection. Okay single selection ni. Kita mula dengan start. Lepas tu kita akan read. Lepas tu kita akan ada if. Jika ada if maksudnya ada diamond ni. Lepas tu ada true false dalam pseudocode. Tak ada true false. Tapi kita faham bila true dia akan masuk bawah ni. Buat pseudocode atau buat flowchart tak ada curly bracket. Buat coding bawah if ni kalau lebih daripada dua baris kena buka curly bracket dan tutup curly bracket. Okay. Jangan lupa lepas if ni and if. Kalau tak buat and if nanti coding tu ingat or oh, if ni if punya. Okay. Clear bracket. Tapi dalam pseudocode tak payah clear bracket. Lepas tu hujung dia ada and if ada stop. Okay. Kalau tengok flowchart dia... Haa, selection anak panah dia ke bawah sahaja. Okey, kalau repetition anak panah dia ada daripada bawah naik ke atas. Okey, ini ialah selection single. Okey, kita cari pula selection dual. Okey, selection dual ingat balik dia ada dua. Ada if ada else. Lepas tu baru and if. Tadi ada if saja. Ini ada if, ada else. Lepas tu ada and if. Kalau tengok pseudocode code macam ni. Flowchart true ada statement, false ada statement. Baru dia pergi kepada bawah. Sama ada stop ataupun dia pergi ke benda-benda lain. Okey, kita cari contoh. Okey, contoh yang pertama. Okay, tengok ni. Dia start, stop. Lepas tu dia ada read, dia ada if. Lepas if tu dia ada apa? Dia ada else. If ada keluar statement, else ada keluar statement. Ha, lepas tu, okay kita tengok pula flowchart. Okay, flowchart ni dia mula dengan start. Lepas tu dia ada input. Palalogram, read. Lepas tu dia ada condition. Condition tu mesti ada true dan ada false. Lepas tu dia turun. Kalau ada display, true. Display lah. Kalau ada equation ataupun uh, pengiraan, dia ada pengiraan lah. Okay, false pun mesti ada sebab ini dual. Dual maksudnya if ada, else ada. Ha, lepas tu barulah stop. Okey, ini dual. Okey, kita tengok yang terakhir untuk selection. Masih lagi dual. Okey, ini true false tapi bentuk dia lain. Yang true turun bawah, yang false pergi ke tepi. Apa Saya tengoklah dia nak pergi ke mana. Masuk dia tu. Masuk balik kepada line. Okey, seterusnya... Ha, kita tengok multiple selection ha, Multiple ni kalau kamu tengok Apa beza dia Dia ada banyak else if condition Dia mula dengan if Lepas tu dia ada else Lepas tu dia ada if Else if Okay Kalau ada tiga maksudnya Else if ada dua Kalau macam ni statement ada empat Else if ada tiga satu, dua. Okey, tiga tu ialah else. Okey, dia mula daripada condition one. Statement one. Okey, sudo code dengan flowchart sama. Okey, yang terakhir tu true dengan false dua-dua ada statement. Okey, kalau sebelum tu true saja ada statement. False dia turun ke condition kedua. Okey. Okey, masih dengar lagi saya? Masih lagi saya okay, dengar saya. Okey, masih dengar lagi. Okey. Okey, seterusnya true false. Okey, true false true, false. Lepas tu dia akan pergi ke mana-mana lah. Ke stop ke, ke mana. Okey, habis. Yang pertama. Okey, hari ni kita tengok dah. Kita preview balik. Apa dia? Kita preview balik soalan nombor empat. Okey, array dan method. Macam mana nak dapat sekurang-kurangnya sedikit markah. Jangan tak dapat langsung. Lepas tu kita tengok soalan satu. Soalan satu ialah. Okey, design a Uh, approach in problem solving. Okey, soalan dua, design solution. Kita baru tengok balik pseudocode dan flowchart untuk sequence. Lepas tu, selection single, selection dual dan selection multiple. Okey, ataupun kita panggil juga nested. Okey, saya rasa untuk hari ini setakat ini sahaja. Kita sambung hari Rabu untuk tajuk soalan dua tapi repetition. Okey. Repetition method. Tak ada lah pula what repetition. Selection ada what repetition. Okey. Nanti repetition kita akan sambung pada hari Rabu. Okey. Ada apa-apa lagi? Tak ada satu. Tak ada. Okey, ada 50 orang campur-campur yang kongsi komputer ada 60. Uh, sampaikan pada kawan-kawan kamu yang mungkin tak dapat nak hadir. Kalau mereka tanya, jawablah. Kalau tak tahu jawab, suruh mereka tanya saya. Okey, setakat ini insyaAllah saya layanlah. Kamu seboleh-bolehnya. kalau boleh jumpa lagi bagus. Okey, nanti hari Rabu kita sambung repetition. Ada dua, repetition, counter control dengan sentinel control. Uh, lepas tu kita tengok soalan nombor tiga yang banyak tu pada kuliah minggu hadapan ni. Okay. Okay that's all for today. Thank you. See you in tutorial. Thank you sir. Alright. Thank, Thank you sir. sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Okay. Thank you sir. Okay. Thank you, sir. Okay. Thank you, sir.